I know how to play this bitch. This bitch and nothing. Ibu. This I'm not kidding. Bob, you feel better in the AC. Allah. Down in 10 seconds. Allah. Perfect. 5 seconds. Perfect. CCP shield. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Main time. Duduk tunggu dua orang. Main rush. Siapa tak shield kat sini ni? Siapa tak shield? Aku tak nampak Syul. Oh, okey. Thatcher repelling dengan Zofia. Tactical hall ada orang. Tiga orang Ace, Zofia, Thatcher. Jaga lubang. Bawa aku. Please got three down, defuse on me. Hihihi, dah tak boleh masuk. Hahaha. Ini juga aku eh. Tahu, tahu. Aku tengah hold orang, aku tengah hold orang kat pintu. Omping. You are fucked. You are fucked. Ah, nak tepi situ anak. Tengok tangga, tengok tangga. Anak tengok tangga. Okay. Tengok tangga je. Right. Jangan bergerak, tengok tangga je. Tunggu je. Dia naik, anak tembak. Thatcher tengah repelling. Aku buat apa tu? Aku bully Thatcher, dia tengah repelling, tak boleh masuk. Lain satu? Tak tahu mana. Oh, test. Go. Dia tengah repel. Cepat. Run. Tak. Itu Thatcher. Yeah. Dah kat luar. Oh, dia dah turun. Dia nak repel lagi kot. That is how you use Clash. Apa? Jangan ketawa sangat. Nantikanlah you marah-marah. Tak nak. Kau pun diorang defend pakai Clash. Mana Tine? Dia yeah, diffuser ada kat sini. Jaga je, tunggu je. You still hide. You have entered an enemy controlled area. Leave now. You have been spotted by hostiles. Fall back. I mean her. 10 seconds to go. Where are you? What did you do? You nak tembak aku buat? Tengok aku nak tembak. Macam biasa bro. Pisau kepala. Memang putus lah. Aku nak tembak air tadi. Toxic lah, toxic. Alamak, bandit. Apa Jager? Combo clash dengan Ori, kena block diorang ke tak? Oh, boleh tu. Tak boleh. Clash dengan Ori, strike works lah, Syul. Kan diorang kena slow down. Kalau ada bulu, kalau ada mulusi lah ketiga. Kat belakang clash je. Kalau ada mulusi dah tiga combo saja. Diorang slow down habis ya. Tinggal Orange nak ambil all the kill je. Plus Ella-nya Grismut. Kita lagi slow. Nanti nanti quick match boleh buat. Tambah legion lagi. Tambah legion lagi. Mampus. Actually boleh kalau nak, tapi kita kat quick match kita pack kita straight kalau nak. Atau quick match ke customer kita try. Try kat customer tu boleh. Kalau kita ada 4 orang. 4 orang kan ni? 10 orang. Kita main custom buat macam main. Macam main betul-betul.
10 orang. Tak, tak medik, tak medik, tak medik. Tak boleh medik. Oh, okey. Media moving rack. 10 seconds. Mana bandit? Tak ada. Eh, bandit. Ini asal dia tak letak lebih bandit dia. Entahlah. Bodoh lah dia ni. Wall free free saya boleh buka. Dia letak aku punya bandit charge bodoh. Masuk lah in game chat bilang dia. Dah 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 tak ada tak ada tak ada. Oh dia takut ada ni kot. Oh dia masuk bedroom ni toilet. Eh bedroom dan toilet. Jangan ranak lah confirm ada klimo. Crash orang Sul. Haa dekat aku ada orang. Dia kata tak boleh bandit dia. Dah kena dah. A bomb has been located by Op 4. One tank down. Where the fuck tingkap kan tempat ni? Okay, dekat ayah dia. Zofia, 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 dulu, dulu, dulu. Go, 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 go. Zofia mana? Kat ayah dia. Eric, Eric, kat sebelah, sebelah tu tu. Okay. Sebelah tu, depan situ, Zofia ada kan? Zofia dah mati ya? Tu dah? Dengan planting siapa member. Ni, dengan aku. Tinggal dengan aku. Okay, kau main-main dia, main-main dia pin, main-main dia pin, main-main dia pin. Kau boleh keluar tak? Kau boleh keluar tak? Wuih, break! Oh. Aku berani keluar. Keluar je. Dia, dia tak berani. Pasal ada clash. Oh, pergi, aku, pergi. Aku dah tak ada health. Pergi, pergi, pergi. Kat situ, ujung, ujung, ujung. Masuk, dia injek, dia injek. Tak, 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 dah injek. Hard left, Ana, hard left, hard left. Dah. Cepat pasal dia revive, dia injek tau tadi. Tu lah kan dia down tadi kan. Ah, cepat saya dia revive. Ya, sebelum dia mati, dia cepat-cepat boost lah. Living eh. Go. Clash lagi ke apa? Jadi orang je. Eric kena dengan kau, Pin. Eric dia boleh support kau. Kalau tadi bandit tak boleh. Bandit tadi meripik saya. Dia baru nak pergi push tolong kau dah satu mati. Satu orang ambil bandit lah. Jangan ha. Bandit eh. Dah tu tu. Dah melusing dengan clash dah okay. Mesti boleh boleh boleh. Mesti boleh. Itulah, tadi si Tarik ni nama yang macam sial kan lah kan kena. Dah kosong je dia. Haa je. The wreck je. Saya rasa ni dia solo queue ke Black Beat tadi. Kita lawan dia kat border pun tadi. Haa. Secure the bombs. Nak current mana tu? Sini current satu sini. Dengan yang tepi belakang tu eh, dekat dock tu. Eh, asal tak boleh ni. Ya, asal tak boleh lepas ni. Melusi satu sini. Lepas tu ya, tu dekat ini belakang. Ini kat aku ni. Tak apa, dia pun. Bandi. 10 seconds remaining. Dah dah, Bandi dah letak. Oh ya, ada dua lagi dua kan? 5 seconds and counting. Ah. Sentinel. Ah, 4. Ini satu ni tak reinforce satu. Aku dah habis. Hana ada, ada reinforce. Dah habis. Ada ada ada. Oh, okey. Oh, dorang kat depan. Dorang kat pintu main main door main door. Window dengan toiletnya window. Sedih je. Ash dengan gridlock saya kat aku. Kesian dia. Gemuk. Dia gemuk. Tambah dulu. Dia dah down. Dia down. Bodoh kena Karen. Kejap macam kau nak dia. Dia dah injet. Ash dengan aku. I'm not done with you. Still dengan kau. Oh, Finka pun ada Finka. Aku dia ni je.
Dia pakai apa? Aku pakai C4. Aku nak C4 orang mana? Hahaha, diorang kredit sesama. Kejap, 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 Ethan. Oh yeah. Cik Ana run out eh. Dah dah, ni ni. Dengan aku, dengan aku, dengan aku. What the fuck are you doing? Hey, jangan! Dah. Oh yeah. Heavy jet. Motherfucker. Tak, peliknya Salipan tengok ni. Tak, aku dah tak, Ipin tadi distract, distract belakang sengaja. Dia kau pun tingginya so. Tujuh bontot kan dia. First plan apa? First plan, okay. Let's go. Relock. Relock, okay. Eh, jangan-jangan Anaf pingkar, okay. Belakang pingkar. Jadi bila bila aku nak plan kan, nanti Ana tekan boost. Jadi saja extra extra health sikit. Cik, blitz si Eric. Tak, aku lama dah pakai, try lah. Diorang stuck saya dari tadi. Kali masuk, kau pun buat. Kau pun diorang buat benda sama lagi. Kau pun stopnya. Kau pun diorang pakai clash. Kau pakai kena juga awak. Kena tiki. Bukan okay. Tak kena nak tu, tu mampus. Kena lagi. Kena balik. Your drone has found a bomb. Legion, last legion. Hey. Last legion. Last apa legion eh? Oh. Alright. Legion nak ada. 10 seconds to go. Elah sedih apa. So tu smoke ke mute? Oh mute. Mute. Dia pun run out apa? Innalillah. Tengok cam, tengok cam. Jangan tembak pintu dulu please. Kasih Monty naik dulu. Aku ni dah barang berat. Oh ada run out eh. Nope. Okay, go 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 go, go. Semua masuk, semua masuk. Tengah pintu, pecah pintu, pecah pintu. Masuk an, nah. Ya. Tengah masuk. Oh. Tengah, buka. Tumpah lalu. Tengah, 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 tengah. Wait, what? Mana orang eh? Tepi, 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 aku nak plan. Cina ni buta eh. Dia buta, dia buta, dia buta. Kau pakai aku nak plan. Planting. Ana kau hampir tembak Ipen. Tadi kat Ipen, CS. Dah dah, jangan bunuh. Jangan bunuh, jangan bunuh. Tolong guys, jangan bunuh, jangan bunuh, jangan bunuh, jangan bunuh. Jangan bunuh. Oh, jangan bunuh, Ipen. Jangan bunuh, Ipen. Tak, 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 tak. Aku nak ada, aku nak ada, aku nak ada data kat aku. Dia dah injured. Jangan, jangan bunuh. Tapi pas. Pas yang bunuh. Tak, aku nak ada ketuk-ketuk shield aku. Kasih-kasih macam ada stress. Aku dah injured dia. Pas pergi bunuh. Dia tak bagi macam apa yang betul kita best. No. Tak yang best tu nak tikir. And I am yang paling best kan Kavera tu. Kavera yang paling best. Orang bibit dia.